رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Para hadirin sekalian yang dirahmati Allah, marilah kita bersama-sama memanjatkan setinggi-tinggi syukur kepada Allah SWT yang beri kita peluang untuk menghadiri majlis seperti ini, dan mudah-mudahan Allah terima ibadat kita dan kabulkan segala hajat-hajat kita. Satu daripada tujuan majlis ini ialah untuk kita minta Allah SWT ampunkan dosa bapa-bapa kita yang sudah meninggalkan kita dan juga yang masih hidup. Dan juga kita minta Allah SWT ampunkan dosa kita dan kawan-kawan kita yang masih ada di dunia ini. Dan juga kita minta Allah SWT kabulkan segala hajat-hajat kita. Dengan niat itu, saya mulakan majlis ini dengan Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة لحضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه ومن والاه. وعلى روح سيدنا الحبيب عمر بن القنطة سيدنا الراتب بن الأنفاس ثم على روح الشهيد علي عبد الله فارس وعلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن الغطاس ولا روي سيدنا الحبيب عبد الله بن حسن الطاس ولا روي سيدنا الحبيب احمد بن حسن الطاس بوصولهم وفروهم ان الله يتغشهم بالرحمه والمغفره. الفاتحه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصديا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله توكلنا بالله. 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 بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله. ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله. ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله. ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله. ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله. ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه. يا عليما بخلقه. يا خبيرا بخلقه. قلت بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه. يا عليما بخلقه. يا خبيرا بخلقه. والطب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه. يا عليما بخلقه. يا خبيرا بخلقه. والطب بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا لم يزل. قلتُ بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل. قلتُ بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل. قلتُ بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل. قلتُ بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل. قلتُ بنا فيما نزل. إنك لطيف لم تزل. قلت بنا والمسلمين. لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.
إله إلا الله لا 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 إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم استغفر الله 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 تائبون الى الله تائبون الى الله تائبون الى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمه يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمه يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمه غفرانك ربنا واليك المصير لا يكلف الله نفسا الا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتح إلى رسلنا وحبيبنا وشفينا رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته بأنه يغفر له ما يرحمه ويعلي درجاته في الجنة وينفعنا بأسراره وأنواره وعلومه في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم وتفعنا على ملتهم ويشهدنا في زمرتهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى روح سيدنا محمد إلى الله أحمد بإيسى وسيدنا فقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهما وفروعهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سيدنا وحبيبنا وبركاتنا صاحب الرتيب خطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العتس ثم إلى روح صحيح العلاء بن عبد الله بارسة وأصولها وفروعها وذوي الحقوق عليها أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلمي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم ونورهم وعلوبهم ونفقاتهم في الدنيا والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إلى أرواح أولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشائخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاتحة في القبول وتوى من كل سوء ومأمور صلاح شأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة دافعة لكل شر جالبة لكل خير لنا ولأحبابنا ولوالدينا ومشايخنا في الدين مع اللطف والعافية وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الدقى والهدى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة والامتحان بحق سيد ولد العدنان ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك ولعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد اذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الاولين صل وسلم على سيدنا محمد في الاخرين صلي وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين امين صلي وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى الى يوم الدين امين صلي وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الارض ومن عليها وانت خير الوارثين امين. اللهم انا نستغفرك ونبتليك ديانانا وابداننا وانفسنا واموالنا
واهلنا وكل شيء أعطيتنا. آمين. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وإيادك وجوارك من كل شيطان مريض. آمين. والجبار العنيد والعين والبغي من شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. آمين. اللهم جمعنا بالعافية والسلامة. آمين. وفقنا بالتقوى والاستقامة. آمين. وإن من مجيبة الندامة في الحال والمال إنك سمع الدعاء. آمين. اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. رب العالمين يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أشرفنا على لذو أشرفنا فتب علينا توبة تكسي لكل هوبة واستر لنا الأورات وآمن الروعات اغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإهوال وسائر البلاد لذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى رسولي رضا بكل سولي صلى وسلم ربي عليه أدى الحبي وآله وصحبه سر التشهبي لله بالبدء والتناهي. الحمد لله kita sudah selesai baca rata walatas. Sekarang kita akan mula baca asma husna. Sekali lagi saya mengingatkan para hadirin sekalian untuk mengajarkan segala hajat-hajat kepada Allah SWT. Mudah-mudahan dengan berkat asma husna Allah gafurkan segala permintaan kita. Amin. Dengan niat itu kita mulakan dengan al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Astaghfiru al-azima wa atubu ilayh. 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 Astaghfiru العزيمة واتوب إليه أستغفر والعزيمة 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 واتوب إليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد
وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو. الرحمن جل جلاله، الرحيم جل جلاله، الملك جل جلاله، القدوس جل جلاله، السلام جل جلاله، المؤمن جل جلاله، المهيمن جل جلاله، العزيز جل جلاله، الجبار جل جلاله، الخالق جل جلاله، البارئ جل جلاله، المصور جل جلاله، القهار جل جلاله، الوهاب جل جلاله، الرزاق الفتاح جل جلاله، العليم جل جلاله، الباسط جل جلاله، الحافظ جل جلاله، الرافع جل جلاله، المذل جل جلاله، السميع البصير يا الله، الحكم يا الله، العدل يا الله، اللطيف يا الله، الخبير يا الله، الحليم يا الله، العظيم يا الله، الغفور يا الله، الشكور يا الله، العلي جل جلاله، الكبير جل جلاله، المفيد المقيد جل، الحسيب جل جلاله، الجليل جل جلاله، الكريم
جل جلال الرقيب جل جلال المجيب جل جلال الواسع جل جلال الحكيم جل جلال الودود المجيد جل جلال الباعث جل جلال الشهيد جل جلال الحق جل جلال الوكيل جل جلال جل جلال المكين جل جلال الولي جل جلال الحميد جل جلال المبدئ جل جلال المعيد جل جلال المحيي جل جلال المميت جل جلال جل جلال جل جلال الواجد جل جلال الماجد جل جلال جل جلال الأحد جل جلال الصمد جل جلال القادر جل جلال المقتدر جل جلال جل جلال المؤخر جل جلال الأول جل جلال جل جلال الظاهر جل جلال الباطن جل جلال جل جلال المتعالي جل جلال البر جل جلال التواب جل جلال جل جلال العفو جل جلال الرؤوف جل جلال مالك الملك جل جلال ذو الجلال والإكرام جل جلال جل جلال الجامع جل جلال الغني جل جلال المغني جل جلال جل جلال الضار جل جلال جل جلال النور جل جلال الهادي جل جلال البديع جل جلال الباقي جل جلال الوارث جل جلال الرشيد جل جلال جل جلال الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ليس كمثله شيء وهو السميع البصير يا الله يا رحمن يا رحيم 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 يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا الله يا رحمن يا رحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم إنك أمرت بدعاء وتكفلت بالإجابة لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك يا كريم يا وتر يا أكرم يا أحد يا صمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا من أترى الجميلة وستطرق بها يا من لا يؤاخذ بالجريرة لا ينطق سترة يا عظيم العفو يا عزم التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صيب كل نجوى يا منتهى كل شكوى يا كريم الصفي يا أدب المن يا ابن النعمة قبل اتقاقها يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا قصر أقوادنا آمين. أسألك اللهم بأسماء الأدم نعوك بأسماءك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم أن تصلي على عبدك ونبيك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل ما صليت به على عهد من خلقك إنك حميد مجيد. آمين. وأنت ذو الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي ودع إنك لا تخلف الميعاد. آمين. ونسألك اللهم من كل خير خزائن بيدك. آمين. ونعوذك من كل شر خزائن بيدك. آمين. ونسألك مجيمة رحمتك وإتامة مغفرتك وسلامة من كل إثم وغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. آمين. ونسألك ما قضيت لنا وللمسلمين من أمر نتج العاقبة ورشدا. آمين. ونسألك اللهم أن تقسم لنا من خشيتك. آمين. ما تعبد به بيننا وبينك. آمين. من طاعتك ما تبلغنا بجنتك. آمين. ومن اليقين تؤمن علينا مصائب الدنيا. آمين. وحسنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا وحياتنا. آمين. واجعل الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا. آمين. وانصرنا على من عدانا. آمين. لا تجعل مصيبتنا في ديننا. آمين. لا تجعل الدنيا أكبر همنا. آمين. لا مبلغ علمنا ولا كثر رقبتنا ولا تسلط علينا من يرحمنا. آمين. إذا كمل في سمنتار متماسكين من يكن هجرك من الله سبحانه وتعالى. اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك وبنو إمامك في قدك نواصينا بيدك ما عدل بنا حقك عدل بنا قضاؤك نسألك بكل اسم هو لك سميت بنفسك وزادته في كتابك وعلمته أحدا من خلقك آمين أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا آمين ونور أبصارنا آمين وذهب همومنا آمين اللهم يا مدى من لا يمدى يا سند من لا سند يا دكتور من لا دكتور يا غياث من لا غياث يا كريم العفو يا حسن التجاوز يا كشف البلاء يا عظيم الرجاء يا من تعفى يا من تبرك يا من الحلقة يا محسن يا مجمل يا منيب يا مبين أنت الذي سرق سهول الليل ونور النهار وذل كما الشمس ساقط في الماء وحبيب صلى الله لا شريك لك يا رب يا رب آمين اللهم إنا أسألك بأسماك الظاهر الأطيب المبارك في إليك الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سألت به أعطيت وإذا طلبت به رحمت وإذا طلبت به فرجت آمين اللهم إنا ندعو الله ونرحمن الرحمن ونتقبل الرحيم ونعوذك من أسمائك الحسنى قد جميع ونعوذك من ونعوك باسم الحسنى ما علمنا منها وما لم نعلم أن تغفر لنا وترحمنا أن تغفر لنا وترحمنا أن تغفر لنا وترحمنا اللهم إنا نسألك بجميع الأسماء الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم آمين ونسألك بأسماءك العظمى الكبيرة أكبر الذي منعك بها جبنا وسألك بها خيرا اللهم إنا نسألك من الخير كل ما علمنا منها وما لم نعلم آمين ونعوذ بك من الشر كل ما علمنا منه وما لم نعلم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا
ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma ajina biman hadaita. Amin. Wa'afina biman afaita. Amin. Wa'afina biman tawallaita. Barik lana bima hadaita. Wa qina bi'afaka jalla ma fadaita. Amin. Wa innaka taqdi wa la tuqdi. Wa innahu la yuzillu man hadaita wa la yu'izzu man hadaita. Ya Hanan, ya Manan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Hanan, ya Manan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya Hanan, ya Manan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. ولا تقبل منك سبحانه وتعالى ولا إنا إنك أنت الغفور الرحيم فأنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين مجلس dengan segala hormatnya menjemput Ustaz Abdul Tamul Hilal untuk beri tazkirah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi mawalah. Amma ba'd. Alhamdulillah para habaib, para asatidah, para pecinta Allah dan pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah kita diberikan peluang kembali oleh Allah Subhanahu wa taala untuk duduk di rumahnya Allah Subhanahu wa taala untuk membaca nama-namanya Allah Subhanahu wa taala yang Allah perintahkan di dalam Al-Qur'an, untuk menyebut, berdoa, memanggil Allah Subhanahu wa taala dengan asmaul husna, dengan nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang mulia. Alhamdulillah setelah 2 tahun kita berpisah, tapi alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala berikan kita peluang kembali untuk membaca asmaul husna bersama-sama, untuk membaca Rajab al-Atas bersama-sama, dan untuk sambung kembali kajian kitab kita, kitab Arba'in Hadis karya Imam Nawawi. Alhamdulillah ini pembacaan kitab yang paling lama ya, sudah ada dia punya masa cutinya 2 tahun. Tapi alhamdulillah insyaallah kita sambungkan kembali supaya kita tetap istiqomah. Sudah sekarang hadisnya berkaitan tentang istiqomah. Kita baca qala syekhul muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi bid dharain amin. Ila an qal an Abi Amr wa qila Abi Amrah Sufyan bin Abdullah Ats-Tsaqafi radhiyallahu anhu qal qultu ya Rasulullah qul li fil Islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghairak. Qala qul amantu billah thumma istaqim. Rawahu Muslim. Sekarang sampai pada hadis yang ke-21, diriwayatkan oleh Abi Amru atau Abi Amrah. Ada dua pendapat, itu daripada kunyahnya. Kunyah itu merupakan gelaran yang didahului dengan lafaz abu atau dengan lafaz ummu. Itu namanya gelaran, bukan nama. Namanya adalah Sufyan bin Abdullah Ats-Tsaqafi. Di sini beliau mendatangi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan beliau meminta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qulli fil Islam, berikan kepadaku satu ucapan, satu nasihat yang ada di dalam agama Islam, yang ada di dalam syariatmu, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qaulan, ucapan yang menyeluruh, yang singkat, padat namun maknanya dalam." Sehingga jelasnya makna yang kau berikan kepada aku ini wahai Rasulullah, aku tak perlu lagi tanya penjelasannya kepada orang lain, kata Sufyan bin Abdullah Ats-Tsaqafi. Sebab yang diminta adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau sambung kembali, la as'alu anhu ahadan ghairak. Wahai Rasulullah, ucapan ini tadi aku tidak akan pernah minta pertanyaan lagi, atau aku tidak berhajat lagi untuk meminta selain daripadamu wahai Rasulullah.
Maknanya aku meminta daripada engkau yang aku boleh amalkan, yang aku boleh terapkan seumur hidup aku sampai aku meninggal dunia. Kemudian dijawab oleh Nabi Muhammad SAW, sebab Rasulullah SAW itu diberikan keistimewaan berbanding daripada nabi-nabi yang sebelumnya, yaitu Jawami'al Kalim. Rasulullah SAW ucapannya singkat, padat, namun isinya penuh luar biasa. Sebab itu setiap kali menyebutkan tentang hadis Nabi Muhammad SAW, dan sesiapa yang nak mempelajari hadis, wajib faham bahasa Arab, sebab tidak dapat diterjemahkan makna Nabi Muhammad SAW, makna ucapan Nabi Muhammad SAW itu secara satu bahasa saja, tak dapat. Sebab maknanya sangat dalam. Sebab itu perlu disebutkan bahasa Arabnya, baru kemudian disebutkan ini maknanya seperti ini, maknanya seperti ini, maknanya seperti ini. Sebab itu setiap kitab-kitab hadis, siapapun yang belajar ilmu hadis, tapi kalau dia tidak faham bahasa Arab dan dia tidak mengetahui apa nas atau apa teksnya Nabi Muhammad SAW, ucapan yang keluar daripada lisan mulianya Nabi Muhammad SAW, maka orang tersebut sangat jauh daripada yang namanya ilmu hadis. Ilmu hadis dalam bahasa Arab, sebab yang dibahas topiknya adalah kata-kata atau teksnya di dalam bahasa Arab. Dan Rasulullah SAW diberikan keistimewaan oleh Allah Jawami'ul Kalim, ucapannya singkat, padat, namun maknanya dalam. Itu tidak ada di dalam bahasa apapun di dunia ini kecuali bahasa Arab. Sebab itu Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam bahasa Arab. Al-Quran itu hanya 30 juzuk, namun sampai hari kiamat, sampai di surga nanti masih tetap dibaca. Syariatnya, ketentuannya, hukumnya sampai hari kiamat, namun bacaannya nanti sampai di surga ada orang-orang yang membaca Al-Quran. Jadi maknanya singkat dan padat. Kalau Al-Quran itu dengan bahasa lain, tak mungkin 30 juzuk, sudah berpuluh-puluh juzuk. Nak bercerita tentang daripada sebelum diciptakannya Nabi Adam alaihissalam sampai apa yang terjadi nanti dekat syurga, itu memerlukan rincian yang luar biasa. Tidak ada bahasa yang mampu menampung itu semua kecuali bahasa Arab. Sebab itu orang ini tadi meminta kepada Nabi Muhammad SAW, ucapan yang singkat padat. Kata Nabi Muhammad SAW, Rasulullah menjawab sesuai dengan apa yang diminta. Kata Rasulullah SAW, Qul amantu billah. Wahai Abdul, wahai Sufyan bin Abdullah, katakanlah, ucapkanlah, amantu billah. Sesungguhnya aku telah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini maknanya, tetapi apa maksudnya yang disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedangkan dia sudah datang kepada Rasulullah. Dia itu seorang muslim. Kenapa dikatakan oleh Rasulullah amantu billah? Aku telah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maknanya di sini adalah jadid imanaka mutadzakiran biqalbik. Selalu perbaharui imanmu dalam keadaan hatimu itu selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala. Sebab penting bagi seorang muslim dan mukmin selalu memperbaharui imannya. Soal itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jadidu imanakum bila ilaha illallah. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, perbaharuilah iman kamu orang dengan selalu mengucapkan la ilaha illallah. Seperti sekarang kita kena memperbaharui. Kita mungkin sudah lama tak terbiasa pergi ke masjid, sekarang sudah dibuka masjid. Maknanya kena ada memperbaharui lagi, refresh balik. Kita nak pilih mana? Kita nak pilih pergi ke masjid, kita nak pilih pergi ke majlis ilmu, majlis zikir, majlis selawat, majlis maulid Nabi Muhammad SAW, atau justru pergi tinggalkan itu semuanya seakan-akan tak pernah tahu fadilatnya bulan Rabiul Awal, bulan dimuliakan, bulan dilahirkan Nabi Muhammad SAW. Sebab itu kata Rasulullah SAW, perbaharui iman kamu dalam keadaan hatimu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Zakiran bilisanik, lisanmu masih basah menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau hatinya selalu ingat kepada Allah, otomatis lisannya basah mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Supaya kita ingat bahwasanya agama ini, syariat ini dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita ikuti. Bukan hanya untuk kita dengar saja kemudian kita tinggalkan, tak.
yang kita dengar dan kita tinggalkan itu hanya berita-berita, akhbar, televisi, lagu, movie dan lain sebagainya. Itu kita dengarkan kemudian kita buang macam itu aja. Tapi syariat Nabi Muhammad SAW wajib kita dengar dan wajib kita perhatikan dan wajib kita amalkan apa yang diajarkan dan dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Itu pertama pesannya Nabi Muhammad SAW kepada Sufyan bin Abdullah Al-Thaqafi. Maknanya pesannya Rasulullah kepada beliau juga pesannya Rasulullah kepada kita semua yang sekarang mendengar dan membaca hadis Nabi Muhammad SAW. Kalau ada orang-orang yang tipe dia sama seperti Sufyan bin Abdullah, nak minta yang singkat, padat namun dalam maknanya, Nabi Muhammad SAW sudah sebutkan ada dua. Yang pertama, beriman kepada Allah. Maknanya beriman kepada Allah, kita semua yang hadir di sini semua beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak mungkin yang masuk masjid hadir salat berjamaah bukan orang yang beriman. Tapi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perbaharui iman kamu. Sentiasa berbaharui. Kenapa? Sebab setan selalu mengganggu, mengusik manusia. Dia dapat masa daripada Allah Subhanahu wa taala 24 jam untuk usik kita. Allah yang izinkan setan. Namun Allah katakan di dalam Al-Quran, inna ibadi laisa laka alaihim sultan. Silahkan kau usik semua manusia, semua anak cucu Adam, tapi hambaku kata Allah Subhanahu wa taala, kau tak punya kuasa nak usik dia. Macam mana kita nak masuk ke dalam hambanya Allah Subhanahu wa taala? Kata-kata ibadi, hambaku. Kalau kita semua secara global hambanya Allah Subhanahu wa taala, tapi nak masuk di dalam lafaz ku, aku kata Allah Subhanahu wa taala, itu kena perjuangan yang luar biasa. Salah satunya adalah sentiasa memperbaharui iman kita supaya kita masuk di dalam golongan hamba aku kata Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan lagi ucapan yang sangat singkat padat selepas Rasulullah katakan qul amantu billah, katakanlah aku telah beriman kepada Allah. Maknanya selalu perbaharui iman kamu dengan hatimu yang sangat khusyuk dan dengan lisanmu yang selalu basah menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua kata Rasulullah, tsummastaqim. Kemudian istiqomahlah. Kata-kata tsumma itu maknanya langsung berurutan. Kalau di dalam bahasa Arab, kalau misalnya masuk Ali wa Umar wa Utsman, itu maknanya boleh jadi Ali dulu masuk, boleh jadi Umar dulu masuk, boleh jadi Utsman dulu masuk. Sebab pakai lafaz wawu. Tapi kalau dikatakan dakhala Aliun, masuk Ali, tsumma Umar, tsumma Utsman, maknanya dapat dipastikan yang masuk itu nomor satu Ali dulu, kemudian Umar dulu, kemudian Utsman dulu. Jadi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah mengatakan tsummastaqim, maknanya selepas engkau perbaharui iman kamu, wajib selepas itu langsung istiqomah. Istiqomah apa? Istiqim ala amali ta'ah. Istiqomah di dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan ketika kita di lockdown selama 2 tahun kita tak pernah sholat berjamaah, tak pernah duduk bersama istri untuk baca zikir, tak pernah sentuh Al-Qur'annya, tak pernah sentuh tasbihnya. Yang dipegang hanya phone, jangan tahu nak tunggu berita dan lain sebagainya. Kalau dapat berita lambat dan mengamuk dan lain sebagainya, tak, itu bukan ciri orang yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang istiqomah, orang yang sentiasa memperbaharui imannya kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan apapun, susah, senang, dia pasti ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kata Rasulullah, istiqim ala amali ta'ah. Istiqomahlah, konsistenlah di dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan senang maupun dalam keadaan susah. Biasanya orang-orang itu paling lupa kepada Allah ketika dia dalam keadaan senang. Kalau dia sudah happy itu lupa. Tapi zaman sekarang sudah terbalik. Ketika dia susah, justru dia semakin lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Berapa ramai pada tahun ini orang-orang menuhankan handphonenya, menentukan segala sesuatu semua daripada handphonenya. Maknanya sudah lupa siapa Allah Subhanahu wa taala. Banyak kejadian-kejadian yang luar biasa terjadi pada tahun ini untuk menunjukkan bahwasanya kita sudah jauh daripada apa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pesan kepada kita semuanya, istiqomahlah di dalam melaksanakan amalan-amalan taat kepada Allah. Apa yang Allah perintahkan, cari balik.
Apa yang Allah larang, cari baik. Sebab dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan, maka tinggalkan. Wal intiha an jami'il mukhalafat. Yang pertama, melaksanakan apa yang Allah perintahkan, dan kedua, meninggalkan apa yang Allah larang. Sebab kata Imam Ibn Hajar, tidak ada yang namanya istiqomah atau konsisten kalau dia di dalam istiqomah dan konsisten itu ada bengkok di situ. Macam mana bengkok itu tadi? Macam mana dia tak tahu Allah perintahkan aku untuk apa? Kalau sudah azan, Allah perintahkan aku untuk apa? Kalau aku tengah dalam keadaan kesulitan, aku tengah dalam keadaan musibah, Allah perintahkan apa? Kalau Allah Subhanahu wa taala tutup masjid, Allah perintahkan apa? Kalau Allah Subhanahu wa taala larang aku untuk membuat majlis, Allah perintahkan aku apa? Itu yang wajib diketahui, dan itu termasuk di dalam yang namanya istiqomah. Yang paling fokus terhadap setiap mukmin, dia kenal ketahui dulu apa yang Allah perintahkan di dalam ini, apa yang diucapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika kejadian suatu perkara yang membuat kita terkena musibah atau kesulitan dan lain sebagainya. Allah katakan di dalam Al-Quran, innal ladzina qalu rabbunallah tsummastaqamu. Allah katakan di dalam Al-Quran, sesungguhnya orang-orang yang telah mengatakan Tuhan kami ini adalah Allah, kemudian kata-katanya tsummastaqamu. Jadi hadis di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ayat Al-Quran yang Allah turunkan melalui lisannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama-sama. Yang pertama, beriman kepada Allah, kemudian kata-kata tsumma, kemudian istiqomah, konsisten di dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, istaqamu wallahi ala ta'atihi wa lam yurawighu rawghan ta'alim. Mereka itu yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini, mereka orang-orang yang istiqomah di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh sholat berjamaah di masjid, sholat berjamaah di luar, di rumahnya. Tak boleh mengimarahkan masjid, maka dijadikan rumahnya sebagai masjid. Tak boleh dia hadir majlis, dia buat rumahnya, duduk dengan familynya buat majlis. Macam mana caranya nak sholat, macam mana caranya nak buat baca maulid, macam mana caranya nak baca zikir, macam mana caranya nak baca ratib al-abtas. Jadi ketika tempat-tempat peribadatan itu ditutup, sepatutnya orang-orang istiqomah memindahkan masjid itu ke dalam rumahnya, memindahkan masjid ke dalam tempat tinggalnya. Itu tipe-tipe orang yang selalu istiqomah, sehingga mereka mendapatkan ketenangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang Allah katakan di dalam Al-Qur'an, orang-orang yang mengatakan bahwasanya Tuhannya Allah kemudian istiqomah, pasti Allah akan bukakan pintu-pintu berkah daripada langit. Allah pasti bukakan pintu berkah daripada langit. Sehingga ketika masjid dipindahkan ke dalam rumahnya, rumahnya akan tenang. Itu anak istrinya akan tenang. Tak ada pergaduhan, tak ada perceraian, tak ada cekcokan, percanggahan dan lain sebagainya. Meskipun dia tak ada duit satu sen pun, tapi Allah Subhanahu wa taala akan berikan ketenangan, dan Allah Subhanahu wa taala mustahil akan sia-siakan orang yang istiqomah. Mustahil. Sebab kata Allah Subhanahu wa taala, "La fatahna 'alaihim barakatim minas sama'." Kami akan bukakan berkah daripada pintu langit. Jadi ketika kita tak mendapatkan berkah, bukan Allah yang salah, bukan ustaz yang salah, bukan orang tua kita yang salah, bukan pekerjaan kita yang salah, tapi diri kita yang salah. Kita yang tak benar melaksanakan apa yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan, kita yang tidak benar macam mana menjauhi apa yang Allah Subhanahu wa taala larang. Sebab itu kata Sayyidina Abu Bakar, walam yusyriku billahi syai'a walam yaltafitu ila ilahin ghairih. Mereka orang-orang yang mengatakan beriman kepada Allah kemudian istiqomah, orang-orang yang tidak menyekutukan Allah dengan apapun dan tidak mencari Tuhan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Zaman sekarang Tuhannya sudah handphone. Segala sesuatu ditentukan daripada handphone. Tak, jangan sampai dijadikan handphone ini melupakan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Hati-hati, sebab Allah Subhanahu wa taala menguji umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika kalian diuji oleh Allah, maknanya Allah nak kamu orang ini kembali kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apapun yang terjadi, cari apa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu jalan keselamatan. Dan kemudian di sini terakhir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menjelaskan tentang kuatnya atau sulitnya makna daripada istiqomah di dalam melaksanakan syariatnya Allah Subhanahu wa taala.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, ayuhan nas, wahai manusia, semua kita umat muslim, mukminnya muslimnya, innakum lan ta'malu wa lan tutiqu kullama amartukum bih walakin saddidu wa absyir. Semuanya kamu orang tak akan beramal, dan sekarang kita sudah nampak berapa ramai orang yang tak beramal. Walan tutiqu, dan kamu orang takkan pernah mampu. Tak akan pernah mampu apa dan tak akan beramal apa? Kullama amartukum bih, semua yang aku telah perintahkan kepada kamu orang. Yang diperintahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kamu orang tak akan mampu melaksanakan semuanya karena tak akan mampu istiqomah di situ. Tak akan mampu, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sekarang zaman sekarang lagilah. Bukan tak mampu lagi, sengaja tak beramal, sengaja ditinggalkan. Namun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayang kepada kita. Sebab itu kata Rasulullah, walakin saddidu wa absyiru. Akan tetapi ada satu amalan yang kamu mampu amalkan, maka beramallah dengan yang terbaik. Cari mana yang paling benar. Kalau engkau sholat, sholatnya yang paling benar. Kalau engkau baca zikir, cari zikir macam mana adab-adab di dalam berzikir. Kalau engkau dapat hadir majlis maulid, istiqomah di dalam majlis maulid, cari macam mana adabnya supaya kita duduk di balai majlis maulid tahu betul-betul mendapatkan berkah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita dengar ini adalah ceritanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maknanya kita hadir di suatu majlis, kita mendapatkan cerita tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita hadir majlis maulid, tidak boleh kita berbicara lebih kuat daripada orang yang membaca maulid. So Allah katakan di dalam Al-Qur'an, la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi. Jangan pernah kamu orang sekali-kali mengangkat suara kamu orang di atas suaranya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita hadir majlis maulid, kita tahu yang dibaca ini sejarah Nabi Muhammad. Tapi kalau kita bising duduk ke belakang, kata Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat selepasnya, amal kamu orang akan hancur tanpa kamu orang sadari. Maknanya kamu orang hadir majlis maulid, keluar tak ada apa-apa. Sebab itu bising. Sekarang orang-orang yang kenapa tak boleh buat maulid, tak boleh buat maulid, sebab diam. Hadir maulid tapi tak pernah praktikkan adab yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kata Rasulullah, saddidu. Kamu orang dapat peluang yang sedikit, maka amalkan dengan sebaik-baiknya. Dapat peluang untuk sholat duha, istiqomah sholat duha, apa yang dibaca, berapa rakaat, macam mana bacaannya, apa zikir yang dibaca selepas itu. Dapat sholat berjamaah, macam mana istiqomah di dalam sholat berjamaahnya. Dapat berzikir tepat di dalam berzikirnya, sehingga dia fokus di situ, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada satu amalan yang kau boleh laksanakan, perfectlah di dalam melakukan amalan tersebut, supaya engkau dapat keistimewaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu kata Rasulullah, absyiru. Rasulullah mengatakan kepada kita, bergembiralah kamu orang. Maknanya meskipun kamu orang tak mampu melaksanakan semua yang aku perintahkan, tapi kalau satu kamu orang lakukan dengan perfect, maka bahagialah kamu. Coba sayangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita semuanya. Dalam keadaan sulitnya seperti ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masih memberikan kita peluang yang istimewa. Dan kemudian untuk mengetahui kita ini konsisten atau tak, maka disebutkan di sini, tidak dapat orang konsisten iman seseorang sampai konsisten hatinya, sampai istiqomah hatinya. Dan hati seseorang itu tidak dapat istiqomah atau konsisten kecuali dengan konsisten dan istiqomah lisannya. Jadi lisan ini yang paling penting. So itu di dalam riwayat yang lain hadis ini, Sufyan bin Abdullah ketika bertanya kepada Rasulullah, dan Rasulullah memberikan jawaban, beriman kepada Allah, maknanya perbaharuilah iman kamu. Kemudian yang kedua, istiqomahlah, konsistenlah di dalam melaksanakan apa yang Allah perintahkan dan apa yang Allah larang. Kemudian Sufyan tanya lagi di dalam riwayat Imam Tirmidzi yang lain, ya Rasulullah, apa yang paling engkau takuti daripada aku? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadza, sambil tunjuk lisannya nih. Ini maknanya apa? Ini yang paling berbahaya. Sebab kalau lisannya tidak istiqomah, tidak konsisten, caci maki orang lain, kritik orang lain, cari kesalahan orang lain, hanya berbicara semuanya tentang keburukan orang lain, dia dah rasa macam malaikat, tak pernah nampak keburukan dia, tak pernah nampak aib dia, tak pernah nampak celah dia, maka ketahuilah hatinya tidak akan mungkin istiqomah. So dia takkan pernah dekat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Kalau dia tak akan pernah dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka imannya diragukan. Dia pasti nanti akan cari Tuhan yang lain, sadar atau dia tak sadar. Meskipun dia tak akan pergi ke batu kif sembah patung, sembah berhala, tapi ada benda-benda lain yang menjauhkan diri dia daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kuncinya di lesan. Kalau zaman sekarang lesan, phone, tangan kita ini boleh jadi lesan. Asik share, asik forward dan lain sebagainya. Semua orang ambil berita daripada orang-orang non muslim, ini berita kemudian dibalas oleh muslim yang lain, tak ini berita palsu. Jadi muslim sesama muslim semuanya, yang satu share berita benar, yang satu share berita palsu, yang orang kafirnya gelak dekat belakang. Coba tengok, kita tipu orang muslim ya. Dia jadikan ucapan kita sebagai dalilnya mereka. Orang zaman sekarang dalilnya itu website. Orang zaman sekarang sudah tak pernah buka kitab, wala hadis, wala Al-Quran, wala tasbihnya dipegang untuk berzikir. Tapi yang diambilkan website, share sana, share sini. Apa dalilnya? Ini ada websitenya. Tinggal klik dan lain sebagainya. Itu maknanya berbahaya. Dunia maya ini dunia yang sangat luas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah ajarkan kepada kita macam mana? Macam mana supaya kita istiqomah? Di pesan majlis kita hari ini, kita berada di bulan maulidnya Nabi Muhammad SAW, bulan kelahirannya Nabi Muhammad SAW, Rasulullah mengajarkan kepada kita, perbaharui iman kamu orang dengan berzikir, dengan mengucapkan La ilaha illallah, kemudian istiqomah di dalam melaksanakan ketaatan kepada Allah, istiqomah di dalam perintah Allah, istiqomah di dalam menjauhi apa yang Allah Subhanahu wa taala larang. Insyaallah kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang mendapatkan berkah daripada langit, berkah daripada Allah, berkah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang-orang yang sentiasa memperbaharui iman kita. Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala kita orang-orang yang istiqomah di dalam melaksanakan perintah Allah. Dijadikan kita oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang konsisten di dalam menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala, istiqomah di dalam melaksanakan apa yang Rasulullah perintahkan, istiqomah di dalam melaksanakan menjauhi apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam larang, dan hingga wafat kita, kita dalam keadaan beriman kepada Allah, wafat kita dalam keadaan istiqomah memuji Allah Subhanahu wa taala, sehingga ucapan terakhir yang keluar daripada lisan kita adalah ucapan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Majlis mengucapkan jazakallahu khairan jazak kepada Ustaz Hadirat Amalul Hela. Kita berdoa mudah-mudahan dalam panjangkan umur dia, ampunkan dosa dia, beri murahkan rezeki dia, dan beri dan apa panjangkan umur dan berikan dia ilmu yang supaya kita dapat mendengar pada dia pada masa akan datang, insyaAllah. Kita akan bertemu lagi di sini pada hari Ahad 21 hari bulan Februari, insyaAllah. Dan itu saya ucapkan bila taufik, bila hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.